Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Selamat berjumpa kembali. Pada episod kali ini, kita akan belajar mengenai identiti korporat. Apakah yang dikatakan dengan identiti korporat? Tanpa membuang masa, jom kita belajar apakah itu identiti korporat. Pada hari ini, kita akan belajar tiga subtopik mengenai identiti korporat. Yang pertama, elemen identiti korporat. Kedua, ciri-ciri utama rekaan identiti korporat. Dan yang ketiga ialah jenis-jenis rekaan korporat. Di penghujung tajuk ini, kita akan dapat mengetahui tentang pengenalan dan proses identiti korporat. Kita mulakan perbincangan kita pada hari ini dengan memahami maksud identiti korporat terlebih dahulu. Identiti korporat merupakan imej yang seragam untuk sesebuah organisasi, pertubuhan dan juga syarikat perniagaan. Ianya boleh dizahirkan melalui penciptaan logo, simbol, warna, baju korporat dan juga kenderaan. Identiti korporat ini wujud apabila terdapat keseragaman dalam semua bentuk persembahan sesebuah organisasi. Setelah kita mengetahui maksud identiti korporat, mari kita lihat pula apakah tujuannya. Identiti korporat ini adalah bertujuan untuk memperjelaskan identiti sesuatu badan atau organisasi. Tahukah anda apakah pula barangan yang sering digunakan dalam identiti korporat? Berikut merupakan contoh-contoh barangan yang sering digunakan di dalam identiti korporat. Yang pertama, kad perniagaan atau business card. Kedua, letterhead atau kepala surat. Yang ketiga, sampul surat. Keempat, banting. Dan yang kelima, banner. Pernahkah anda melihat barangan tersebut? Sudah pasti ramai yang telah melihat barangan tersebut, kan? Seterusnya, mari kita lihat pula elemen-elemen rekaan identiti korporat. Terdapat lima elemen di dalam rekaan identiti korporat, iaitu yang pertama ialah logo, kedua warna, ketiga set font, keempat slogan dan yang kelima evolusi. Saya akan menerangkan setiap elemen-elemen ini. Di dalam setiap rekaan korporat, terdapatnya logo atau simbol. Logo ini mestilah mempunyai kekuatan yang tersendiri. Kekuatan di sini bermaksud logo tersebut mestilah boleh berdiri sendiri tanpa ada sokongan daripada elemen lain untuk mengukuhkannya. Kegunaan utama logo adalah sebagai tanda bagi sesebuah perniagaan. Berikut merupakan contoh-contoh logo yang dihasilkan. Elemen yang kedua pula yang perlu diberi perhatian ialah warna. Warna merupakan salah satu elemen penting dalam rekaan korporat. Warna adalah komponen cahaya yang mempengaruhi pemikiran, mood dan sikap manusia. Sesebuah penghasilan barangan korporat mestilah mengambil kira kepentingan dan kesesuaian warna. Warna pula boleh dibahagikan kepada dua kategori, iaitu warna sejuk dan juga warna panas. Berikut merupakan pembahagian warna. Perhatikan rajah berikut. Rajah tersebut menggunakan warna sejuk. Warna sejuk merupakan warna yang mempunyai intensiti yang rendah,
warna biru, hijau dan ungu merupakan contoh warna sejuk. Berbeza pula dengan rajah ini. Rajah ini menggunakan warna panas dalam rekaannya. Warna panas mempunyai intensiti yang tinggi. Ianya melambangkan kekuatan, aktif dan juga kukuh. Warna merah, oren dan kuning merupakan contoh-contoh warna di bawah kategori warna panas. Baiklah, mari kita lihat pula elemen rekaan identiti korporat yang ketiga. Elemen yang ketiga ini ialah set font yang digunakan dalam rekaan. Pemilihan set font ini mestilah sesuai dengan jenis aktiviti sesebuah organisasi. Set font yang sesuai membolehkan bakal pelanggan memahami maksud teks yang ditulis dan mudah untuk diingat. Apakah pula elemen slogan? Slogan merupakan bahagian verbal paling penting dalam style korporat. Slogan adalah frasa yang mudah diingat dan boleh menyokong hasil kempen periklanan. Seterusnya, elemen yang terakhir ialah elemen evolusi. Evolusi dan perubahan logo juga memainkan peranan penting dalam sesuatu institusi di mana ia diubah bagi menjadikan logo tersebut lebih mudah difahami. Kebiasaannya, perubahan logo berubah mengikut trend dan peredaran masa. Namun, sesetengah bentuk dan warna di dalam logo tersebut tidak diubah bagi mengekalkan identiti korporat bagi syarikat berkenaan. Jadi, sudahkah anda dapat mengenali elemen di dalam identiti korporat? Mari kita ulang semula kelima-lima elemen rekaan identiti korporat ini. Elemen yang pertama ialah ya, logo. Kedua, betul, warna. Ketiga, ya, set font. Keempat, tepat, slogan. Dan yang kelima, ya, evolusi. Tahniah kerana anda telah berjaya mengenali elemen rekaan di dalam identiti korporat. Baiklah, sekarang kita lihat pula subtopik yang kedua, iaitu ciri-ciri utama rekaan korporat. Ciri yang pertama ialah mudah diingat. Hasil rekaan identiti korporat mestilah mudah untuk diingati oleh pengguna. Jika rekaan terlalu kompleks, ianya akan menyukarkan untuk pengguna mengenali dan mengingatinya. Ciri yang kedua pula ialah mempunyai kekuatan yang tersendiri. Penampilan logo syarikat mestilah mempunyai kekuatan tersendiri tanpa disokong oleh elemen-elemen lain. Ciri-ciri yang direka bentuk mestilah mantap, teguh supaya berkesan kepada pengguna. Ciri yang terakhir pula, ciri yang ketiga, rekaan korporat tersebut mestilah mempunyai daya tarikan untuk menarik perhatian pengguna. Pengolahan warna yang sesuai akan menjadikan sesuatu rekaan korporat itu mempunyai daya tarikan yang mantap. Seterusnya akan menjadikan sesebuah organisasi itu dikenali umum. Mari kita lihat pula subtopik yang terakhir kita pada hari ini, iaitu jenis-jenis rekaan korporat. Rekaan grafik dan rekaan korporat saling berhubung kait antara satu sama lain. Tanpa rekaan grafik yang berkualiti, sesuatu rekaan korporat itu tidak akan berjaya. Kerana dengan adanya rekaan grafik yang menarik dan berkualiti, akan membantu sesebuah syarikat korporat untuk mempamerkan identiti syarikat mereka kepada pengguna. Terdapat lima jenis rekaan korporat, iaitu yang pertama,
kepala surat atau letterhead. Kedua, kad nama. Ketiga, sampul surat. Keempat, label. Dan yang kelima adalah memo. Kita akan melihat secara terperinci jenis-jenis rekaan ini. Kepala surat atau dikenali juga sebagai letterhead berfungsi sebagai pengenalan kepada sesebuah organisasi, syarikat, perkumpulan, institusi, kelab dan lain-lain. Ianya merupakan rekaan yang ideal untuk memperkenalkan imej syarikat kepada pelanggan, terutama kepada yang belum mengenalinya. Bagi menghasilkan rekaan kepala surat, terdapat beberapa butiran yang perlu dimasukkan ke dalam kepala surat tersebut. Item yang boleh dimasukkan adalah seperti nama organisasi, logo, alamat surat menyurat, nombor telefon dan media sosial sekiranya ada. Butiran-butiran ini akan memudahkan pengguna mengenali syarikat anda. Seterusnya, kita lihat pula rekaan korporat yang kedua, iaitu kad nama. Kad nama ini juga dikenali sebagai kad perniagaan. Kad ini mempunyai beberapa fungsi seperti berfungsi sebagai pengenalan diri, jawatan dan jenis perniagaan. Melalui kad ini juga akan memudahkan pelanggan untuk berhubung dengan pembekal selain memberi keyakinan kepada bakal pelanggan. Pada pendapat anda, apakah kelebihan menggunakan kad nama? Apakah pula butiran yang perlu dimasukkan di dalam kad nama? Butiran-butiran yang boleh dimasukkan pada kad nama adalah seperti nama, jawatan, logo syarikat, alamat dan nombor untuk dihubungi. Reka letak butiran ini perlu disusun dan diatur supaya kelihatan kemas dan seimbang. Baiklah, seterusnya kita lihat pula rekaan korporat yang ketiga, iaitu sampul surat. Sampul surat berfungsi sebagai pembalut atau pembungkus dokumen secara sistematik. Selain daripada itu, ia juga merupakan satu pengiklanan melalui pos secara terus kepada pelanggan yang menerimanya. Antara elemen yang boleh dimasukkan pada sampul surat adalah seperti logo, alamat, nombor untuk dihubungi, kawasan stem dan ruangan alamat penerima. Penggunaan warna yang cerah pula dilihat lebih sesuai digunakan untuk sampul surat. Berikut merupakan contoh rekaan sampul surat. Rekaan identiti korporat kita yang seterusnya ialah label. Label merupakan maklumat yang ditulis, direka bentuk atau dicetak pada permukaan pembungkusan. Ianya bertujuan untuk memberi penerangan dengan terperinci mengenai pengeluar, cara penggunaan, nama dan spesifikasi produk. Berikut pula merupakan contoh rekaan label. Jika kita lihat dunia pasaran sekarang, terdapat pelbagai label yang direka bentuk. Antaranya, label yang menggunakan bahan pelekat untuk ditampal. Kedua, label yang digantung.
Ketiga, label yang dicetak terus pada bekas. Seterusnya, rekaan korporat yang terakhir ialah memo. Memo merupakan alat komunikasi bertulis yang digunakan di dalam jabatan sendiri untuk berhubung secara rasmi. Ianya bertujuan untuk menyampaikan maklumat, membuat pengumuman dan menjelaskan sesuatu perkara. Ini merupakan contoh memo. Di dalam memo ini, disertakan butiran maklumat seperti kepada siapa ianya ditujukan, tarikh, perkara dan juga mesej yang ingin disampaikan. Baiklah, kita telah selesai melihat jenis-jenis rekaan korporat yang boleh dihasilkan. Baiklah, pelajar-pelajar sekalian, adakah anda sudah faham dengan pembelajaran kita pada hari ini? Sekiranya anda sudah faham, bagus. Saya ada beberapa soalan yang ingin ditanya kepada anda semua. Soalan yang pertama, apakah tujuan identiti korporat? Ya, betul. Identiti korporat bertujuan untuk memperjelaskan identiti badan tertentu dan menyampaikan mesej sesebuah organisasi kepada pelanggan. Baiklah, kita lihat pula soalan yang kedua. Soalan yang kedua ialah, senaraikan tiga item bagi identiti korporat. Apakah jawapannya? Item bagi identiti korporat adalah seperti kad perniagaan, kepala surat dan sampul surat. Seterusnya, mari kita jawab soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga berbunyi begini. Senaraikan empat elemen rekaan identiti korporat. Cuba anda jawab. Ya, elemen rekaan identiti korporat ialah seperti logo, warna, slogan dan juga set font. Adakah jawapan anda semua sama dengan jawapan saya? Jika ya, anda telah memahami apa yang telah saya sampaikan tadi. Baiklah, mari kita jawab soalan yang keempat. Soalan yang keempat sangat mudah. Saya pasti anda dapat menjawabnya. Soalannya ialah, warna boleh dibahagi kepada dua kategori, iaitu warna sejuk dan warna. Ya, tepat sekali, panas. Warna boleh dibahagi kepada dua, iaitu warna sejuk dan warna panas. Soalan saya yang seterusnya juga berkaitan warna. Soalannya ialah, apakah warna yang dikategorikan sebagai warna sejuk? Betul. Warna biru dan hijau merupakan warna yang dikategorikan sebagai warna sejuk. Baiklah semua,
mari kita lihat pula soalan yang seterusnya. Soalannya berbunyi begini. Apakah kegunaan kad nama? Tepat. Kad nama berfungsi sebagai pengenalan diri dan memudahkan pelanggan untuk berhubung. Soalan berikutnya. Apakah pula tiga ciri utama rekaan korporat? Betul. Rekaan korporat mempunyai tiga ciri utama, iaitu mudah diingat, mempunyai kekuatan tersendiri, iaitu tidak disokong oleh mana-mana elemen, dan yang terakhir ialah daya tarikan. Mari kita lihat pula soalan yang seterusnya. Soalan ini sangat mudah. Soalannya ialah, apakah lima rekaan korporat yang telah kita pelajari? Betul. Kita telah mempelajari lima rekaan korporat, iaitu bermula dengan kepala surat, kad nama, sampul surat dan juga memo. Baiklah, pelajar-pelajar sekalian. Mari kita jawab soalan terakhir kita pada hari ini. Soalannya ialah, apakah tujuan rekaan memo? Pasti anda dapat menjawab soalan ini, kan? Betul. Memo adalah bertujuan untuk menyampaikan maklumat, pengumuman sesuatu perubahan dan untuk menjelaskan sesuatu perkara. Baiklah. Mari kita lihat semula apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Di awal permulaan pembelajaran kita pada hari ini, kita telah mengetahui mengenai identiti korporat, di mana identiti korporat ini merupakan lambang kepada sesuatu organisasi. Kemudian kita telah belajar mengenai tujuan identiti korporat. Identiti korporat ini bertujuan untuk memperjelaskan identiti sesuatu badan tertentu. Selain itu, kita juga telah melihat beberapa barang identiti korporat seperti kad perniagaan, kepala surat, sampul surat, banting dan juga banner. Bagaimana pula dengan elemen-elemen identiti korporat? Dalam bahagian kedua ini, kita telah mempelajari mengenai elemen-elemen identiti korporat. Logo, warna, set font, slogan dan evolusi merupakan elemen di dalam identiti korporat. Seterusnya di bahagian yang terakhir, iaitu jenis-jenis rekaan korporat. Kita telah mempelajari mengenai kepala surat, kad nama, sampul surat, label dan juga memo. Setiap rekaan korporat ini pula mempunyai tujuan dan kepentingannya yang tersendiri. Baiklah, para pelajar, diharap anda semua telah memahami pelajaran kita pada hari ini, iaitu mengenai pengenalan dan proses identiti korporat. Semoga dengan ilmu dan pengetahuan ini dapat membantu anda untuk memahami identiti korporat. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya dan Assalamualaikum.